menyertai kerajaan perpadua. Oh, ini satu cerita yang panas, satu cerita yang hangat, yang menjadi cakap-cakap ramai orang. Saudara-saudara, selamat datang ke channel Fels Lifestyle. Terima kasih kerana bersama di dalam channel ini. Tuan-tuan dan puan, ada satu isu hangat yang saya nak kongsikan. Ini berkaitan dengan satu berita. Kononnya ada kabar angin ataupun ada perbincangan bahawa pembangkang dan kerajaan iaitu PAS akan menyertai kerajaan ataupun PHPN. Nah, saudara-saudara, akhirnya berkaitan dengan perkara ini. Mungkinlah ada sesetengah penyokong daripada PAS mahu PAS masuk ataupun bergabung dengan kerajaan dan tinggalkan Perikatan Nasional. Mungkinlah ada sesetengah penyokong PAS yang berfikiran sedemikian. Namun, ada juga beberapa ataupun sesetengah penyokong PAS yang menolak perkara ini dan mahu PAS kekal sebagai pembangkang. Nah, saudara-saudara, berkaitan dengan ini, adakah mungkin bukan PAS yang mahu menyertai kerajaan tetapi bersatu? Kerana bersatu hari ini yang semakin melemah. Nah, itu pun kita tak tahu. Saudara-saudara, berkaitan dengan isu ini, akhirnya Tuan Ibrahim membuat satu kenyataan. Nafi PAS mahu sertai kerajaan Tuan Ibrahim. Menurut kenyataan ini, poda. Saudara-saudara, seorang pemimpin kanan PAS memberi penegasan bahawa parti itu sama sekali tidak merancang untuk menyertai kerajaan perpaduan yang dikuasai PHBN. Timbalan presidennya Tuan Ibrahim, Tuan Man berkata, tidak ada sebab untuk mereka mendukung kerajaan pimpinan Anwar Ibrahim seperti yang dilakukan UMNO. Okey, ini yang kenyataan yang dikeluarkan Tuan Ibrahim pada 23 Jun 2024. Bayangkan saudara-saudara, pada masa akan datang, kalaulah tiba-tiba PAS mahu menjadi kerajaan dan perlu bergabung dengan Pakatan Harapan ataupun Barisan Nasional, bagaimana pula komen Tuan Ibrahim? Adakah beliau akan keluar daripada PAS kerana memang tak mahu kerjasama dengan Anwar ataupun UMNO? Nah, saudara-saudara, ini menjadi persoalannya. Namun, untuk masa kini, menurut Tuan Ibrahim, beliau menafikan di mana parti itu sama sekali tidak merancang untuk menyertai kerajaan perpaduan. Hari ini sedang viral berita kononnya PAS sedang berunding untuk menyertai kerajaan perpaduan. Saya nak buat kenyataan penegasan, PAS tidak akan menyertai kerajaan PHBN. Tidak ada sebarang perundingan, tidak ada sebarang mesyuarat dalaman parti atau bersama dengan PN. Ahli Parlimen Kubang Kerian itu berkata demikian sebagai mengulas laporan yang memetik kenyataan jurucakap kerajaan merangkap Menteri Komunikasi Fahmi Fazil berhubung perkara itu. Bagaimanapun, menurut laporan Malaysia Kini, Fahmi tidak menegaskan mahupun menafikan kabar angin yang PAS akan menyertai gabungan kerajaan persekutuan. Saudara-saudara, kalau kita nak buat persoalan di sini pun, kalau PAS nak menyertai kerajaan perpaduan, rasanya tidak ada masalah. Namun, mungkin bukan PAS. Bagaimana pula kalau bersatu yang menyertai kerajaan perpaduan? Nah, saudara-saudara, persoalannya kalau tiba-tibalah satu hari nanti PAS perlu menyertai PHBN atas beberapa sebab yang terdesak. Bila sudah ada sebab, barulah mahu menyertai kerajaan perpaduan. Bagaimana pula dengan apa yang dinyatakan Tuan Ibrahim hari ini? Adakah beliau sanggup keluar daripada PAS sekiranya parti PAS perlu ataupun terdesak untuk menyertai PHBN? Nah, saudara-saudara, apa komen anda berkaitan dengan isu ini? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini. Halo semua, salam sejahtera Malaysia. Selamat datang ke channel Fels Lifestyle.
Tuan-tuan dan puan-puan yang amat dihormati. Saudara-saudara di Malaysia, tidak kira siapapun anda, tidak kira anda mempunyai jawatan yang tinggi, anda ahli politik, menteri, bahkan mungkin pernah menjadi Perdana Menteri sekalipun. Asal namanya terlibat dengan rasuah, sudah pasti perlu disiasat. Saya melihat di dalam ruangan komen ataupun melalui berita daripada Nazilin Unity Channel. Di dalam ruangan komen, terdapat nama seorang menteri, bekas menteri. Bekas menteri kesihatan dan juga bekas menteri belia dan sukan. Di mana nama Khairi Jamaluddin disebut di dalam ruangan komen section melalui channel Nazilin Unity. Harap Kerajaan Perpaduan Pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim, SPRM Siasat KJ, semasa dia menjadi Menteri Kesihatan dalam Kerajaan Tan Sri Muhyiddin Yassin. Dulu penyiasat cakap ada salah laku terhadap KJ semasa jadi Menteri Kesihatan. Cepat-cepat siasat dan dakwa, menurut komen daripada salah satu viewers daripada channel Nazilin Unity. Saudara-saudara yang amat dihormati, apakah yang berlaku? Wah, adakah ini melibatkan cerita yang kita dengar sebelum ini? Tidak lain dan tidak bukan berkaitan dengan isu vaksin. Adakah Khairi Jamaluddin ataupun KJ mempunyai satu keterlibatan salah laku semasa beliau menjadi Menteri Kesihatan? Dan kalau benar beliau melakukan salah laku, apakah kesalahan yang beliau lakukan itu? Dan adakah perkara itu masih diteruskan sehingga hari ini? Ataupun mungkin perkara itu sudah selesai? Nah, saudara-saudara, berkaitan dengan isu vaksin, pada 15 April 2024, berkaitan dengan ini, kes saman KJ, isu vaksin selesai. Lokman Adam setuju buat permohonan maaf. Mungkinkah sebenarnya KJ tidak bersalah pun? Tapi ada rakyat Malaysia di luar sana yang mungkin masih melekat di minda mereka ataupun di fikiran mereka bahwa KJ pernah melakukan salah. Kes saman fitnah bekas Menteri Kesihatan KJ terhadap AA, Ahli Majlis Kerja Tertinggi UMNO, Datuk Lokman Nur Adam, berhubung isu vaksin COVID-19 selesai secara baik di Mahkamah Tinggi. Nah, kita berbalik kepada komen daripada channel Nazilin Unity sebentar tadi, yang di mana komen itu berbunyi, harap Kerajaan Perpaduan Pimpinan Datuk Seri Anwar Ibrahim, SPRM Siasat KJ semasa dia menjadi Menteri Kesihatan dalam Kerajaan Tan Sri Muhyiddin Yassin. Kalau begini, adakah bukan KJ sahaja disiasat, tetapi semasa Tan Sri Muhyiddin Yassin menjadi Perdana Menteri juga, beliau juga terlibat dengan siasatan berkaitan dengan isu ini? Nampaknya komen beliau ini gantung kerana tidak memberikan maklumat kenapa KJ perlu disiasat. Kerana beliau berkata, dulu penyiasat cakap ada salah laku terhadap KJ semasa jadi Menteri Kesihatan. Salah lakunya itu apa? Jadi persoalannya. Jadi saudara-saudara, apa komen anda berkaitan dengan isu ini? Sekian saja, teruskan bersama di dalam channel ini untuk info yang seterusnya.